sama sih. Berarti kita pergi ada mana? Warga tu ni ada kan? Ini sama tu betul kan? Nanti kami arah kain itu datang hari ini. Oh, kain itu dia kalau. Hari ya, oh ya, mantap kali ini. Oh. Ini gudah. Liter gak tuh? Oh, ni kan jenak liter, jenak kah, wadi tunak dal tuh, tuning jenak dekat gahala, itu wadi yang dah jadi lagi. Tiga orang yang mana? Orang yang mana? Oh, ni je. Bagus. Ini baru, pergi kerana kawan diri. Diwat. Diwan nanti nak kute. Alah kata. Baiklah, jangan lagi aja nak antar. Pari mak dia ni lagi nak pakai kau hari pada hari lain lagi, lagi dia ni. Aulan ni. Hitan ni mana? Di make dia ni lah hitan ni. Muka tu. Bos tua lah mata mata je nak. Kain ni ganda je nak. Bagi orang istilah petak ni nak bagi barang ini nak. Balor bagi lor bagi tu bagi tu. Ia mata mata. Ada yang mata mata lagi. Nampak bagi kata.
හරි මේ බෑග් එක තමයි ගහපු ටික මෙහෙම දාන්නේ බෑග් ටික ඔව් තියෙන්නේ හා හා දන්නේ නැහැ නේද දැන් ගන්නෑ නේ අපි මේක තියෙන්නේ මේක තියෙනවා කියලා අපිට ඉස්සෙල්ලා මේකනේ අහුවෙන්නේ හා තමයි බලද්දි බඩු දිනු ඇතුලේ පොඩි අරන් යමුනේ අරගෙන ඕ අරන් ඔරේ බෑග් එක මේක තමයි සර් කස් බෑග් එක ආ පොඩ්ඩක් ඔස්කෝලේ නෝ ගරන් යනවා තාම කටවුද නෑනේ මොකද හිටියේ නේ